Spring memang wajib beli ke? Okey, untuk korang yang ada kereta nak tukar absorber, lepas tu terfikir, sport spring ni kena tukar ke? Atau spring asal tu kena tukar juga ke? Jawapan dia tak. Spring ni jangka hayat dia sangat panjang. Boleh jadi 20, 30, 40 tahun boleh pakai, tak ada masalah, kecuali dia dah ada patah, bengkok, tu kena tukar. Tapi kalau korang nak tukar absorber je, spring pakai je spring asal balik. Sport spring ni hanyalah tambahan je. Orang kata tu kalau korang nak rendahkan sikit kereta, nak bagi kereta nampak smart, bagi kereta lebih rendah, dekat sikit dengan jalan, aerodynamic, korang boleh add on sport spring. Tapi kalau setakat nak tukar absorber, nak performance, nak macam standard, korang tukar je absorber, pakai dengan spring standard balik. Tak ada masalah, boleh. Jadi untuk korang yang pakai kereta tu, cuba korang komen korang pakai kereta apa, nanti aku suggestkan absorber dan spring apa yang sesuai untuk kereta korang. Sebelum tu, jom follow dulu akaun Mr. Absorber. Jom kita pandu kereta lama seperti baru. Ciao.